Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya tahu sekarang pukul 10.50 tak ada orang tengok. Tapi saya nak gunakan rakaman ni untuk kita punya lecture petang ni sebab saya akan ada injection vaksin booster. So, saya tak boleh nak buat kuliah secara face to face. Tapi saya akan bagi recording ni lah untuk awak. Okay. Sebelum kita start, okay, hari ni kita akan masuk implicit differentiation dan parametric differentiation 9.4 dan 9.5. So this might be something new, but it's easy if you just follow the steps and rules untuk implicit differentiation and also parametric differentiation. Okay. Untuk tutorial pertama, for the first tutorial, I actually ajar page 15, 16 dengan 17. So, kita buat semua contoh dalam tu dan solution dia pun ada dekat dalam tu. Okay, siapa yang tengah tengok ni, tak payah tengok sekarang pun tak apa. Sebab saya just buat recording untuk petang nanti. So, tengok petang nanti je lah. Tak payah tengok sekarang pun tak apa. Okay. Sekejap saya tulis sikit dekat komen ni. Salah. Watch this live now. Saya buat recording untuk lecture petang ni. Okay, so hari ni kita nak habiskan topik 9, implicit differentiation and parametric differentiation. Dan nanti hari Rabu kita akan masuk topik 10. Right. Okay, so saya dah tak tengok screen ni. Hopefully recording ni okay. Okay. Right. So, implicit differentiation. Semua orang hopefully boleh nampak screen saya. Implicit differentiation. Saya bagi besar sekejap. Okay, saya tahu muka saya kat situ macam agak mengganggu. Okay. Okay, so implicit differentiation. Okay, contohnya macam soalan sebelum ni, bila dia bagi soalan kat kita, dia mesti akan ada y sama dengan apa? Y sama dengan x squared. So, kita differentiate y in terms of x, kita akan dapat dy over dx sama dengan 2x. Dia mesti akan bagi y sama dengan sin squared x plus ln x plus e to the power of 2x contohnya. Masih lagi y sama dengan apa dan masih lagi in terms of x. So, bila kita differentiate, kita dapat dy over dx equals to apa differentiate ni, apa differentiate ni, apa differentiate ni, dapat jawapan. Okay. So, kalau soalan tu macam ni. Tapi akan ada soalan yang dia tak bagi y sama dengan apa. Dia tak bagi y sama dengan apa macam ni. Dia terus bagi straight kat kita satu equation macam ni. Lepas tu dia suruh kita differentiate. Okay, where y is not given explicitly as function x. Ha. So, dia tak bagi y in terms of x tu. So, macam mana nak buat bila dia bagi terus function macam ni? So, kita kena differentiate secara implicitly. Implicitly. So, maksudnya kita kena differentiate juga. Contohnya dalam ni, sebenarnya kita ada y sama dengan apa kan? So, awak nak susun y sama dengan apa pun tak boleh. Sebab bila awak susun y sama dengan apa, awak akan dapat y minus y squared equals 4 minus 2x squared. Selalunya kita kat depan ni kita ada y sama dengan apa. Sekarang ada y minus y squared. So nak tak nak kita kena differentiate dia juga. Kalau kita nak differentiate this function. Okay. So hari ni kita akan tengoklah macam mana nak differentiate y. So itulah maksud differentiate implicitly. Sebab sepatutnya kita differentiate with respect to x. X yang kita kena differentiate. Tapi sekarang contohnya kita ada differentiate d over dx dalam kurungan, selalunya kita differentiate bendanya x. Benda yang kita differentiate tu x. Okay, kita dapat jawapannya 2x. Tapi sekarang macam mana kita nak differentiate with respect to x. Tapi bendanya adalah y. Ha, macam tu.
Kata nak differentiate with respect to X, tapi kenapa bagi Y kat kita? Ha, macam itulah. So itulah gunanya implicit differentiation yang kita nak belajar hari ini. So senang je implicit differentiation ni. Sama macam differentiate biasa. Sama macam differentiate biasa, cuma kita kena darab dengan dy dx bila kita differentiate y. Maksudnya kita nak differentiate with respect to x tapi dia bagi dekat kita y. So macam mana nak differentiate dia? Okay, differentiate x dapat berapa? Okay, kalau kita buat kat sini, saya tulis kat sini. D over dx. Kalau dalam dia adalah x, dia akan jadi apa? Differentiate x dapat 1. Differentiate x cube dapat berapa? 3. X squared. Differentiate ln x dapat apa? 1 per x. Okay. Tapi bila kita differentiate with respect to x, tapi dalam dia ni bukan x, dia y. With respect to x, tapi dalam dia ni adalah y. So apa akan jadi? Kita akan differentiate dia macam biasa. Differentiate y dapat 1. 1, tapi kita akan darab dengan dy dx. So ini bezanya differentiate x dengan differentiate y. Differentiate y, kita akan dapat 1 tapi darab dengan dy dx. Differentiate x, jawapan dia 1 sahaja. Macam tu. So 1 darab dy dx, jawapan dia dy dx. So ini maksud differentiate implicitly. Okay. Kita tengok pula 3y squared. Kalau 3x squared, differentiate senang. Dapat 6x. Tapi kalau 3y squared, kita differentiate dia, kita akan dapat 6y dy over dx. Macam tu. Okay. So differentiate biasa 6y. Tapi sebab kita differentiate y, kita nak with respect to x, so kita kena tulis dy dx tu sebagai dia punya jawapan. Sama juga macam ni. Kalau ex, differentiate ex dapat ex balik. Saya kata salin balik kan. Okay. So kalau differentiate ey, dapat ey lah. Tapi kena darab dengan dy dx. Okay. Ln y. Differentiate dapat 1 per y. Tapi kena darab dengan dy over dx. Okay, next one. Kita ada differentiate xy. Okay, nah ini adalah dua function yang berbeza. So, bila kita ada dua function yang berbeza, cara untuk solvekan dia, mestilah kita menggunakan product rule. Product rule apa? Kat sini u, kat sini v. U equals to x. U prime equals to 1. V equals to y. V prime equals to dy dx. Sebab differentiate y memang dapat 1. Tapi 1 darab dy dx. So dy dx lah. So we are going to use the product rule here, which is u v prime plus v u prime. So you will get x dy dx plus y. Okay, so this is your answer. Sama juga macam ni. Bila kita ada dua function yang kita bahagikan, kita kena guna quotient rule. So, siapa? U equals to X, U prime equals to 1, V equals to Y, V prime equals to dy over dx. Masukkan dalam kita punya quotient rule, V U prime, which is Y, minus U V prime, X dy dx, over V squared, which is y squared. So, since it has a common denominator, y over y squared is 1 over y. X dy dx over y squared adalah x over y squared dy dx. Ini simplify jawapan sahaja. Okay, tak ada masalah kat situ. Alright. Okay. Kita teruskan. Oopsie. Okay, kita teruskan. Okay, next one.
Macam mana kita nak cari dy dx in terms of x dengan y macam ni. So ingat soalan dia akan bagi terus satu equation macam ni. Dia dah tak bagi dah function tu. Tak bagi dah y sama dengan apa. Dia dah tak bagi dah y sama dengan apa. So kita differentiate implicitly. Kita akan differentiate macam biasalah. Okay, 3x squared. Bila kita differentiate, kita akan dapat 6x. Negative 2y squared. Bila kita differentiate, kita dapat negative 4y squared. Tapi ingat sebab kita differentiate y, kita nak differentiate y in terms of x. So kita kena darab dengan dy dx. Differentiate je macam biasa, cuma kita darab dengan dy dx. 6x differentiate dapat 6. 4y differentiate dapat 4 dy dx macam tu. So dah settle dah differentiation kita. So kita pergi kepada part untuk simplify dia pula. Sebab soalan kata find dy dx in terms of x and y. So kita kena jadikan dy dx ni sebagai perkara rumus. Subjek. Subjek maksudnya yang dekat depan sekali ni. So kita akan susun balik. So we actually have 4 dy dx plus, sorry, minus 4y squared dy dx equals to 6 minus 6x. So since dua-dua ni ada apple, so this is our apple and here is our apple, meaning that kita boleh factorize dia. Dy dx equals to 4 minus 4y squared equals to 6 minus 6x. So our dy dx equals to 6 minus 6x over 4 minus 4y squared. So remember, mungkin jawapan akhir yang dia bagi tu dalam pilihan jawapan A, B, C, D dia dah simplified. So bila dia simplified, kita tengok boleh tak lagi simplified kita punya ni equivalent dengan yang jawapan yang dia bagi. So kita tengok apa yang kita boleh simplify. This one adalah gandaan 2. This one pun gandaan 2. So kita boleh factorize 2. We will get 3 minus 3x over 2 minus 2y squared. Like this. Okay, so the answer would be 3 minus 3x over 2 minus 2y squared. Okay, so that is our dy dx. Okay, so macam tu lah. Try buat yang bawah pula. Macam kita buat yang bawah. Okay, saya nak check pula dekat YouTube. Sebab saya tak ada orang yang memberi respon sekarang. So saya nak check kat YouTube. Takut-takut shot sendiri je record ni. Okay. Review on YouTube. Ya. Sementara tu boleh tengok soalan kat bawah tu macam mana kita nak solvekan dia. Kita nak cari dia dy dx. Oh, saya rasa saya ada salah buat tadi. Tak apa, sekejap lagi kita tengok. Enam tolak enam x, empat tolak empat y. Oh. Dua y squared differentiate dapat empat y lah. Kenapa? Empat y squared pula kan? Okay, sorry. Tak ada orang nak betulkan. So kena check sendiri punya salah. 4y dy dx, 4y dy dx. Ya Allah, terkejut saya. Share. Sekejap ya. Saya nak tengok kat YouTube kita. Okay, sorry. Tak ada orang nak betulkan.
So kena check sendiri punya salah 4y. Okay. Oh, Masita yang tengah tengok saya sekarang. Masita tak ada kelas ke sekarang? Saya nak copy. Masita dengan siapa yang tengah tengok ni? Kelas dengan saya kan sekarang? Saya ada bagi video tutorial 1 tu. Tengok eh. Tengok video tutorial 1 tu dulu. Okay. Saya nak cari dekat YouTube. Okay ke tak? Okay, boleh. Alright. So, saya nak betulkan. Tadi, salah. Minus 4y. Okay. Okay. Lepas tu, boleh factorize 2. Sekejap eh, nak buang potong ni dulu. Alah, slow pula lah. 2y. 2. Okay. Boleh juga macam ni. Atau this one pun boleh simplify lagi. Oh, sekarang tak ada kelas. Ustazah bagi kerja. Boleh. Boleh teman saya. Masita. 3. 1 tolak X per 2. 1 tolak Y. Pun boleh macam ni. Maksudnya this one equivalent dengan this one. This one is equivalent to that. Okay. It's very important for me untuk ajar awak. Dia equivalent ke tak. Dia punya form yang equivalent dengan dia. Sebab pilihan jawapan nanti kita tak boleh, oh kita dapat macam ni, mesti dekat dalam pilihan jawapan kena macam ni juga. Tak, jawapan tu mungkin pilihan jawapan dia ada yang macam ni ataupun tak ada. So kalau tak ada, kita cari yang equivalent dengan dia macam ni pula. Kalau tak ada yang equivalent macam ni, cari yang equivalent dengan dia macam ni. Okay, maksudnya cara tulis yang berbeza tapi maksudnya sama. Masita, boleh dengar tak suara saya? Saya risau pula tak ada, tak masuk suara saya dekat dalam YouTube. Boleh tak? Okay, nampak macam dengar. Alright, so seterusnya kita tengok. Kita ada xy equals to 2y cube. So bila kita nak differentiatekan dia, okay, kita hopefully semua orang dah nampak lah. Bila kita ada macam ni, maksudnya dia adalah dua function yang kita darabkan. Satu u, satu v. So now we will have u equals to x, v equals to y, u prime equals to 1, v prime equals to dy dx. Okay, macam tu. So bila kita buat ni, kita akan dapat x dy dx. So ni adalah dia punya formula lah, product rule, v u prime plus u v prime. Y darab satu y. Okay, belah kanan ni pula bila kita differentiate, kita akan dapat 6y cube square. Okay. Common mistake ataupun careless mistake yang orang selalu buat adalah yang sebelah kanan dia differentiate, sebelah kiri dia tak differentiate. Ataupun yang sebelah kiri differentiate, sebelah kanan dia tak differentiate. Okay. Kalau kita dah differentiate sebelah, asalnya sebelah lagi pun make sure kena differentiate jugalah. Nanti awak dah lupa yang mana satu yang dah differentiate, mana satu yang belum. Sebab kita tak ada y sama dengan apa. Kita terus je satu equation macam tu. So, bila satu awak dah differentiate, make sure yang lain pun awak dah differentiate. Let's say lah, let's say awak tak nak lagi differentiate 2y cube ni kan. Awak tulis d over dx 2y cube. Nak maksudkan bahawa yang ni kita dah differentiate, yang ni pun sebenarnya kita belum lagi differentiate. Sebab tu kita tulis d over dx macam tu.
Okay. Tapi sebab yang ni senang saja, kita boleh terus differentiate. So kita dapatlah 6y squared macam tu. Okay, sebab soalan tadi dekat atas, dia minta dy dx in terms of apa. So kita boleh susun baliklah dy dx equals to 6y squared minus y over x. Macam tu sahaja. Okay, saya ada salah buat kat sini. Ni differentiate y kan. Darab dengan dy dx. Ya Allah. Cikgu pun careless macam mana. Okay, nervous nak pergi vaksin petang ni. Okay. So, kena darab dengan dy dx. Tadi saya tak darab dengan dy dx. So, kita kumpulkan yang dy dx sebelah. So, saya ada x dy dx minus 6y squared dy dx equals to negative y. So dy dx sama dengan dy dx equals to negative y over x minus 6y squared. Ataupun kalau kita nak tengok apa lagi yang equivalent dengan dia, dia juga equivalent dengan y over 6y squared minus x. Saya cuma tukar kedudukan negatif ni. Negatif saya bawa bawah. Okay, so jadi macam ni. Sama sahaja. X minus 6y squared. Okay, betul. Yeah. Alright. So, ini untuk B. Kita tengok pula untuk C. Masih tahu? Okay, masih tahu. Ada lagi tak? Ada lagi ke tengok saya? U. Tengok eh. Ni, bila kita nampak je dia adalah dua function yang kita darabkan, kita tahu kita kena buat product rule U, V. Yang ni pun sama jugalah. Okay. So, letak U equals to EY. V equals to X. U prime equals to EY dy over dx. V prime equals to Y. Okay, ingat bila kita differentiate yang ada Y, mesti dia punya hasil tu akan darab dengan dy dx macam tu. Okay. So, U V prime plus VU prime. So kita akan dapat EY plus XEY DY DX. Okay, saya cuma buat ni, darab ni, tambah dengan ini, darab ini. Plus. Okay, ini bahagian yang pertama kita dah differentiate. Okay, term yang kedua bila kita differentiate, kita dapat 2Y differentiate dapat 2. Tapi ingat, kena darab dengan DY DX. Okay, sebab kita differentiate Y dapat 1. Tapi sebab kita differentiate Y, kena letak darab dengan dy dx equals to 3e 2x salin balik darab dengan differentiation of power which is 2. Okay, 6e 2x ey plus x ey dy over dx plus 2 dy over dx. So sekarang ni kita boleh asingkan yang ada dy dx sebelah, yang tak ada dy dx sebelah. So ey ni saya boleh bawa pergi sebelah. So minus ey. So dy dx ni adalah apple kita sekarang sebab kita boleh factorize dia. Dua-dua term ada dy dx. So it become our apple. So x ey plus 2 equals to 6e 2x minus ey. Okay, sebab kita nak dy dx sahaja, kita boleh bawa ini pergi sebelah. So, we have 6e 2x minus ey over xey plus 2. Macam tu eh. Tengok tak betul tak jawapan saya? Ha, betul. Okay. So, ini adalah cara untuk kita differentiate implicitly. So, saya harap dua contoh ni cukuplah dekat awak. Banyak lah contoh ni. 6 tambah 3, 9 contoh dah saya bagi kat awak. Okay, yang ni kalau yang function pendek biasalah. Yang ni kalau dia bagi dalam bentuk equation macam ni. So, kalau yang kena guna product rule tu, guna product rule. Yang tak kena guna product rule tu, boleh differentiate terus sahaja. Tapi ingat, bila kita differentiate terms yang ada y, mesti jawapan dia kena darab dengan dy dx. So soalan D, E dengan F ni, dan ada banyak lagi dekat bawah ni. Soalan 3, 4, saya minta awak salin nanti saya bagi sekarang.
pukul 3 ni lah. Maksudnya saya akan bagi dalam discussion kuliah kita ni, ni untuk jawapan solution bagi page 20 dengan 21. So tengok dalam Telegram ada saya hantar ni page 20 dengan 21. Okey. Seterusnya saya nak masuk parametric differentiation. Tadi implicit differentiation, parametric differentiation. Okey, parametric differentiation ni dia datang daripada perkataan parameter. So, awak belajar fizik kan? Yang ada variable-variable tu. So itulah sebenarnya selain daripada X dengan Y sebagai variable kita, kita akan ada T yang kita panggil dia sebagai parameter. Sebab itulah nama dia parametric equation. Sebab selain daripada X, Y, dia juga ada T dalam kita punya function tersebut. So, kita tengok dia akan bagi macam ni lah soalan dia. X sama dengan 2t cube, y sama dengan 4t squared. Maksudnya akan ada satu parameter yang lain yang dia beri nama t. Okey, mungkin dalam soalan dia tak bagi t, dia bagi dekat awak variable dia p, q, lepas tu ada satu variable lain. Dia bagi p in terms of r, q in terms of r juga. Ah, contohnya macam ni. Ini pun kita panggil sebagai parameter lah sebab variable asal kita adalah p dengan q. Tapi dia bagi satu parameter baru nama dia R. Ha, boleh. Huruf alphabet kita ada 26. 26 huruf hijaiyah, huruf hijaiyah ada berapa? Alphabetical huruf kita ada 26. So selain daripada Y, X dengan T, dia juga boleh guna huruf lain lah. Tak ada masalah pun. Okay. Okay, tapi kita pakai Y, X dengan X, Y dengan T dulu. Dia tak pakai D lah sebab D tu dah maksudnya differentiation kan. Okay. So kita tengok parametric differentiation ni macam mana nak buat. So dia ada dua yang awak belajar dekat level matrix ni. Akan ada dua ni sahaja, which is the first order differentiation. Maksudnya differentiation kali pertama dengan the second order lah. Differentiation kali kedua. So ini adalah formula dia. Formula dia yang memang awak kena hafal. Sebenarnya kalau awak tak hafal pun awak akan automatik terhafal sebab bila kita buat latihan mesti kita akan gunakan ini. Okay. Mungkin awak tengok dalam buku rujukan ataupun dekat mana-mana latihan lain mungkin dia guna. Okay. Dy over dx equals to dy over dt divide. Okay. Yang ni saya tu darab kan. Ha, dia guna divide dx over dt. Dia maksud yang sama eh. Maksud yang sama. Sebab kalau awak bahagi, saya kata dalam pecahan tak ada bahagi, kita darabkan. So bila kita darabkan, dia akan jadi songsang. So macam mana nak ingat benda ni? Benda ni paling mudah untuk diingat. Gunakan konsep chain rule. So kalau kita nak cari dy dx, kita mesti akan start dengan dy dan berakhir dengan dx. Macam ni. Bila awak nak cari dy over dx, okay, kita mesti akan start dengan dy dan berakhir dengan dx. Persoalannya apa dekat tengah-tengah ni? So dekat tengah-tengah ni akan jadi awak punya parameter lah. Parameter kita. Okay, dt dengan dt. Kenapa dy over dt darab dt over dx ni akan jadi dy dx? Nampak tak? Dia akan cancel off macam tu. Sebenarnya bukan konsep inilah. Bukan konsep differentiation. Tapi awak tahu dalam konsep matematik kalau kita ada inverse dengan dia punya diri, kita boleh cancel offkan dia macam tu. So itulah datangnya dy over dx. Okay, so itu cara mudah untuk ingat dy dx sama dengan dy over dt darab dt over dx. Okay, itu satu. Okay, seterusnya kita tengok dia punya second order differentiation. Selain daripada dia tulis macam ni, dia juga boleh ditulis. Okay, d over, bukan dy over dt yang ni ramai orang selalu buat. Saya tak nak nampak dalam nota awak, awak tulis macam ni. Sebab saya dah ajar dulu awal-awal lagi masa saya ajar topik 9 tu, saya dah cakap dah apa beza dy over dx dengan d over dx. Satu kata kerja, satu kata nama. Satu verb, satu noun. This is your verb. Maksudnya operasi. Kata kerja.
atau dalam matematik kita panggil operasi. Ini adalah satu benda ataupun kata nama ataupun noun sebab dia adalah seketul benda. Okay, d over dx ni adalah operasi, dia bukan benda. So formula dia adalah d over dt, maksudnya operasi differentiation with respect to t. So jangan salah dalam awak punya pengiraan tu, awak pergi letak d over dt. Ya, saya tahu memang tak penting pun awak rasa, tapi dari segi penulisan matematiknya penting lah. Maksudnya kita nak differentiate dy dx tadi yang kita dapat dekat atas tu with respect to t. So ini maksud numerator dia. Divide by dx over dt. Okay. Atau selain daripada tulis macam ni, dia juga boleh tulis sebagai darab. Darab apa? Darab dx over dt ke? Tak. Kalau darab, dia akan jadi dt over dx lah. Ha, so boleh nak guna ini pun betul, nak guna ini pun betul. Mana-manalah yang awak suka. Okay. Yang penting jangan salah formula. Okay, kita tengok macam mana nak buat parametric differentiation ni. Okay, first. First kita ada x in terms of t. So bila kita differentiate x with respect to t, kita akan dapat dx over dt. Okay, saya besarkan sikit kat situ. Okay, bila kita differentiate x with respect to t, kita akan dapat dx over dt. Okay, 3 buat depan jadi 6t squared. Betul tak kita differentiate t? Betul. Okay, so tak payahlah darab dengan buat implicit tadi, tak payah. Sebab kita memang nak with respect to t dan function yang kita ada pun in terms of t juga. Okay, so 6t squared jawapan dia. How about y? Differentiate y, kita akan dapat dy over dt sama dengan 8t. Differentiate 1 dapat 0. So 8t sahajalah macam tu. Okay. So sekarang kerja kita nak cari dy dx. Okay. So dy over dx equals to dy over dt darab dt over dx. Ada tak dy over dt? Ada. 8t. Ada tak dt over dx? Tak ada. Tapi kita ada dx over dt. So apa maksudnya? Kita boleh buat dia darab 1 per 6t squared. So 8 bahagi 6 dapat 4 per 3. T bahagi t squared boleh potong. So jawapan dia 4 per 3t. 4 per 3t adalah kita punya dy over dx. Baru yang first part kita jawab, soalan akan ada lagi satu part which is dia akan tanya what is our second order differentiation. So our second order differentiation would be d squared y over dx squared. Saya guna pen hijau lah pula untuk buat second order differentiation ni. Okay, so kita tengok eh. Second order differentiation. Apa yang kita perlukan dalam second order differentiation adalah d squared y over dx squared. Kita perlukan differentiation of dy dx yang kita dapat tadi. Kita dividekan dengan dx over dt. Ataupun saya kata kalau awak tak suka divide by dx over dt, awak boleh buat dia apa tu? D over dt dy dx darabkan dengan dt over dx. Kalau awak tak suka bahagilah. Dua-dua formula ni adalah dua formula yang sama. Tapi dalam dua-dua formula nak guna mana satu pun, awak masih perlu untuk cari benda ni. Benda ni masih perlu kita cari. So macam mana nak cari yang benda warna ni? Ni saya highlightkan dia. Okay, macam mana nak cari dia? Okay, saya buat kat sini eh.
D. Tak payahlah buat guna pen hijau jugalah. Okay. D over dt dy dx adalah differentiation with respect to t. Siapa? Dy dx kita dah dapat tadi. 4 over 3 t to the power of negative 1. Saja saya bawa t tu naik atas supaya kita senang nak nampak differentiate dia dapat apa. So this one negative boleh bawa pergi depan. So kita ada negative 4 over 3 t to the power of negative 2. Ataupun kita boleh tulis je sebagai negative 4 over 3 t squared macam tu eh. Okay, ini baru yang kuning. Baru yang kuning. Kita nak d squared y over dx squared adalah yang kuning ni. Negative 4 over 3 t squared. Darabkan dengan dt over dx. Dt over dx saya carilah. Kita dah ada kat sini. Okay, dt over dx adalah 1 over 60 squared. So, apa yang kita akan dapat? Negative 4 bahagi 18. Which is negative 2 over 9 t to the power of 4. Macam tu. Okay, just follow je formula ni. Ni formula, this is the first formula that you have to follow untuk dapatkan dy dx. This is the second formula that you have to follow untuk dapatkan d squared y over dx squared. Okay, ini kita panggil dia sebagai parametric equation. So, jumpa je soalan yang ada x in terms of apa, y in terms of apa ni. Maksudnya kita kena guna parametric differentiation. Kita cuba buat soalan yang kedua ni pula. Kita ada x equals to ln 4t cube. So, kita tahu kita boleh differentiate dia. Kita dapat dx over dt sama dengan f prime x over fx. Difference 1 over 4t cube. Darabkan dengan differentiation dalam perut dia. Apa differentiation dalam perut dia? 12 t squared. This one we can simplify. 12 over 4 is 3. 3 t squared dengan t cube 3 over t. So this is your dx over dt. We can find next our dy over dt. So we have y equals to e to the power of 3t. We want dy over dt. It's equals to 3 e to the power of 3t. Sebabnya exponential kan kita salin balik. Cuma darab dengan differentiation of power. Ni careless mistake orang selalu buat adalah dia pergi anggap exponential ni macam polynomial. So dia pun oh dengan senang hatinya buat macam ni. Okay, salah eh. Power bawa depan, lepas tu pergi ni. Salah sesalah-salahnya. Okay, exponential kita salin balik. Darab dengan differentiation of power. Macam tu. So, this is your dy dt. This is your dx dt. We want dy over dx. So, what is your dy over dx? Again, it is dy over dt times dt over dx. Which is dy over dt is 3e to the power of 3t. Dt over dx adalah t over 3. Eh cikgu, 3 over t lah. Bukan t over 3. Kita tengok ni dx over dt. Kita nak dt over dx. So dt over dx terbalikkan sahajalah. T per 3 macam tu. So now 3 dengan 3 kat bawah boleh potong. So the answer is 3e. 3t. Okay. So this is your dy dx. Remember, the question asks you to find d squared y over dx squared. Okay. So saya buat satu tulisan kat sini. So ini baru satu jawapan. Kita nak pula kita nak d squared y over dx squared. So, macam saya kata, masukkan dulu formula. The formula would be d over dt dy over dx. Ni memang formula dia bukan saya yang buat. Darabkan dengan
dt over dx ni kalau awak nak guna darab, kalau nak guna bahagi, dia akan bahagi dx over dt. So apa yang kita perlu cari selepas tu adalah dia punya ini dulu. Saya akan cari dulu yang warna kuning ni. Okay, macam mana saya nak cari yang warna kuning ni? So d over dt, step dia sama saja anak-anak, adalah d over dt dy over dx t e 3t. Apa yang membezakan soalan ni dengan soalan-soalan lain adalah dia punya differentiation tu susah ke senang. Kalau awak perasan tadi, masa kita nak differentiate ini, senang je. Boleh terus differentiate dapat dia punya jawapan. Okay. Bezanya dengan yang ini pula adalah yang ni kita tak boleh terus differentiate directly. Kenapa? Sebab ini adalah dua function yang kita darabkan, satu polynomial, satu exponential. So what we going to do, dia akan jadi satu u, satu v. Mesti kena guna product rule. So ini yang memang ramai orang selalu lupa. Bila dapat je macam ni, dia terus differentiate t dapat 1, differentiate e kuasa 3t dapat 3t, lepas tu dia kata dia punya differentiation dah settle. Tak eh? Kita mesti guna product rule bila ada dua function yang kita darabkan. Saya kata kalau dia darab, kita tak boleh separately differentiate dia. Tak boleh. Right, so u equals to t, u prime equals to 1. V equals to e to the power of 3t, v prime equals to 3e, 3t like that. Okay, now, bila kita differentiate, kita akan dapat u v prime, which is 3t, 3t e to the power of 3t plus v u prime e to the power of 3t. Okay, ataupun kita boleh tulis sebagai e kuasa 3t, 3t tambah 1. Okay. Yang kita dapat ni bukannya jawapan yang kita nak ni. Tak. Ini baru jawapan untuk benda yang warna kuning ni. Ini adalah ini. Ini eh jawapan dia. So untuk dapatkan d squared y over dx squared, kena masukkanlah balik dalam formula. Formula kata apa? Differentiation of dy dx tadi kita darabkan dengan dt over dx. So differentiation of dy dx tadi, this one, kita darabkan dengan dt over dx. So what is dt over dx? T over 3. T over 3. So what is our answer? Our answer would be, masa darabkan dengan t, awak dapatlah t, e, 3t, 3t plus 1 over 3. Sekejap saya check, saya ada salah tak? Okay, nampak macam tak ada. Okay, so this is your d squared y over dx squared and this is your dy dx. So memang macam ni je cara untuk buat parametric differentiation. Differentiate dulu, dapatkan dulu dx dt dengan dy over dt. Lepas tu cari dy dx kita guna formula ni. And then ini formula untuk dapatkan dy dx. Ini formula untuk dapatkan d squared y over dx squared. Sebab dia minta dua-dua tu tadi. Okay. So, ada banyak masa lagi untuk awak habiskan ni, habiskan salin. So, pun saya akan bagi semua solution ni, page 24, sorry, sampai 26 dekat dalam Telegram juga. So, ada masa ni adalah masa untuk awak try buat satu soalan. Dan yang lain tu awak boleh salin lah. Cuba awak try buat yang ni ya. Untuk tengok sama ada awak faham ke tak macam mana nak guna parametric differentiation ni. So itu sahaja untuk lecture hari ni. Selebihnya adalah awak perlu salin balik yang saya bagi, nota yang saya bagi ni. Itu sahajalah untuk topik 9. So macam biasa saya akan bagi test topik 9 yang multiple choice question tu sebagai revision untuk kita masuk PSPM. Okay, minggu ni akan start kelas ulang kaji berfokus tu kan, kelas core tu.
Dan dah ada senarai nama keluar. Jangan risau kalau nama awak tak ada. Boleh je masuk. Sebab akan ada sebenarnya nama tu sahaja buatlah untuk kita susun. Sebab nanti kan takut dewan tu, dewan ni penuh sangat. Dewan ni tak ada orang. So kita bagikanlah siap-siap siapa yang kena masuk mana, siapa yang kena masuk mana. So memang sebab kita punya fasiliti tak cukup. Sebab kita nak cater semua, bukannya SES, SDS saja, account pun kita cater sekali. Okay, semua orang ambil max kan saya kata. So that's why lah kita bahagikan ikut dewan kuliah tu. Okay, tapi dalam masa yang sama kita ada juga kumpulan untuk open lecture. So boleh je masuk. Dalam open lecture tu dibuat secara online. So bila online ni tak ada limit lah, semua orang boleh masuk. So jangan risau kalau nama awak tak ada, ataupun jangan risau kalau nama awak tak ada. Kita cuma susun untuk keperluan, okay, untuk keperluan sebab kita nak bahagikan tempat dan pensyarah lah. Okay, so saya akan berada di DK. Tak apalah, nanti awak tanya balik saya ada dekat DK mana. Saya bertugas minggu ni. So nanti kita akan bincang lah set revision PSPM. So hari Rabu ni saya nak masuk topik 10 dah. So kalau ada, sebab hari tu saya dah tanyakan siapa yang nak minta saya photostatkan nota topik 10. Lagi sekali, kalau siapa yang nak minta saya photostatkan nota topik 10, bijak lagi saya akan buat poll dekat dalam channel tu. Boleh bagi tahu hari ni sebab esok saya dah nak pergi hantar photostat. Okay, itu satu, nota topik 10. Dan lagi satu, minta maaf petang ni kita tak buat hybrid. Tak ada yang face to face dalam DK sebab saya pergi injection booster vaksin. So saya jumpa balik semua orang hari Rabu untuk kuliah kita topik 10. Dan ingat dalam tutorial 1 hari ni kita buat page 15, 16, 17. Dan ni ada masa ekstra ni saya bagi, tolong salin balik semua solution yang saya bagi untuk page apa tadi saya bagi, untuk page 20, 21 dan juga 24, 25 dan 26. Okay, ada 5 page untuk awak salin balik dia punya solution dalam lecture note tu. Sebab kita tak sempat nak buat semua dalam lecture. Tapi at least saya dah bagi tahulah cara untuk buat parametric dengan implicit differentiation. Ada masalah, macam biasa tanya je eh. Don't worry. So I think that's all from me today. Thank you Masita dan 2 orang lain yang teman saya. Tak tahu siapa yang tengah tengok ni. Okay, so thank you everyone. I'll see you again in the next class. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa salin balik nota sebab kita dah habis dah nota topik 9. Alright.